영탈한 sana lawan Pesai Yong ada mi barang khla ada lah kebon mana ni jan me ha mau channel ni jan ni jan ni jan baik dong kadung. Ya aduh, ya yong kadung. Ya kai yong te. Yo yong yo yong. Oh, dit suk kare. Kalau ke game kalau ke pecam jajai. Ayo kita sengsara, oh ya melakit deh. Melakit deh. Oh nih. Lihat deh, setau mewah deh sini pada nih. Tuh, ada gedung deh. Oh, layo yong. Yo yong na kedung. Nyau minit layai. Oh, sang lakit re yong. Lakit re. Nang sun nang blur. Oh, yuk kentang soal ni lah. Abang, yuk, yuk, ada kedung. Abang, ayo, ada kedung, ayo, ada kedung. Apat. Oh, nung pai, nung pai, nung pai. Nung pai, nung pai. Nung pai, nung pai, nung pai. Oh,
Mal. Lakong mau bro. Aran. Susu. Hei, jong. Ini laran coba aran sini lah, so. Ngai, ya thong ngai siak apa cop yang wei. Mong ban ni sao vậy? Bắn ta lòng thế nào? Vẫn đã bao lâu không đánh sao rồi? Đi xấu. À.
Lihat siapa bro, tim sang dia mentinya. Siapa bro, mesang bro, tau mentinya. Tau ya. Ini siang genyap entah. Lakang lah tuh. Langit ya lah. Ini. Mam tak nyuyong lah sih, sok sih deh. Kendo mam, makawang bro. Si. Nek kan yo lumtem tak nek badan. Ini yang uyong sum sih lah, siemeh bapak tuh uyong. Uyong lah siemeh bapak. Tak suau, suau sekulih itu. Siang balak, siang, oh balak. Yang pecah macam yang. Yang pecah macam yang. Yang leading sih naya yang. Yo ada kerja nggak nampoi stasiun. Apa yang susah? Yo datang yang hei. Yo rum sak udah keren. Alai. Alai aku pergi ke sana. Ani, yo udah keren ya. Oi, yo mon. Ani telit yo nak bola tu. Ani ni sah sini play. Oi, yo. Yo, yo. Ni mana poin mesti. Aran sah. Oi, bebe, oi. Oi, Allah. Jam itu saya start ni pun. Ayam tu,
lah terayong kak lah. Samai lah Chan. Ran sa ran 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 sa. Chim yong. Chim yong chim. Lakip eh soal lakip eh lakip eh. Apa ring ni cingel ni? Tu lekak ngedit, lekak ngedit gaya dah. Yang jam baik. Toyo yang kerak yong. Ini kena toyo yang ban. Apaan aran yong, aran yong. Oh, laksum. Arek sum. Laksum si yong. Nih, jadi orang. Negeri yang sah. Laran susah, laran susah. Asum yong, ladom to kerat un. Laran susah, laran laran susah laran.
Ah, sadan pancir lah. Ah ni. Dia hai dah. Ne. Atres pesawat. Mau kuis kendang lah, kuis kering kan lah. Ini lah yukit yong. Bahan besar, betul besar. Hei, bebak! Laran sah. Yuk. Ini sok kerat tak sungkan rong. Kerat itu dia. Jangan kemal kepiat mana ya. Abang ada ran yong nang. Kunam tau yong nang tau, ha? Go! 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 Go!